Igor ya. Mau ini gua hias pulut. Tumi? Baru sahala. Wes Igor itu. Ya ini. Bo. Bahkan. Edo mood friend. Kau kira tak tu? I love you. Hidup aku onje. Hey, lora tu tadi kata apa sih le? Tangan fatlong, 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 oh fatlong, oh fatlong. Hey, fatlong, aru kis le fatlong ni kis. Fatlong, fatlong, sih le. Nama kita kini tu khatol nak no. Ini kau tu boleh kata apa sih le? Ini pul, oh tu, ini pul tu tu. Ini pul tu sih le no. Oh, oh. Hey, je, lora tu je kata apa sih le? Luti dila. Taro bos tak kira gom nak kau no. Jadi tak kau lagi sih le kata tu kini. Oh, mana kau tu? Oh, sak. Hari kita jom dia. Jom dia kau mau gini tu. Hei, nak kau be? Kau kata tu gom pesan le. Kena kau je. Tuh ya tu girlfriend kau kata pesan kau nasi le. Hah. Tu sejak ni tu, dos tu je rohisi le. Ah. Kau sih le je. Kau kata pas boleh. Leh itu potong ke I love you boleh koi dile. Ah. Kalau kau tu sejak ni poti koi sih le. Ya? Poti koi sih le. Hah. Tu gom mana pau? Nah, ya, ya, aku terbiasa. Hebat lah, hebat deh. Jadi, bol, kena sih kau cakap nolak. Bol, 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 bol. Oi, tapi kota ada cinta kuris. Ki kota. Ini kan je patung. Bos, cara kiri bos tahu ya. Kau lagi ya, saya. Itu nomor tu salah, no? Kita ni tengah terbiar fix saya kerja ini komitmen apa le? Adik kali manusia burba kuli nafah ibi. Tapi kita ada kuli macam ni, tak ping mana dibo? Itu. Besi mana hi pulai thay dibo? Ini mana? Bobot eh? Tension tak kuli bi? Itu ni soalnya bi se. Bi se hazard. Bobot pay jadi. Ini mana tension kuli lab nai? Bi se le? Bol. Kita monsoon main thay dia bol. Amal lagu tu bol. Kita kini khayal nai ni. Jangan gerak. Iya, aku jadi.
Kau bisa, jipol full aja. Mami ini jipol.